Lagi yang benar, jangan ketawa Divanya. No, ketawa. Gua ketawa lagi. Lagi. Alif. Alif. Ba. Ta. Ta. Sa. Di. Ko. Ta. Dal. Dal. Itu. Di sini aja. Ini. Tapi. Saya. Terlalu bunda papi saya terlalu kita hutang hutang saya tapi Wan Wan Tuki Four Five Six Eight Ten Nine Ten. Ten. Ulangi. One. Two. Three. Four. Pelan-pelan. One. Two. Satu. Dua. Tiga.